kamu. Minyong pernah tegak, rabat unyok. Bodreng ada muka dia. Barang apa lu, pek bawah yang kena air tu. Ini nung hau, tak buat tu. Kuih yang minta lah. Ini tang ini nung kot tak. Uang tu, nyai nung kot tak buat tu. Ini nung kot tang. Uang pang. Kok bawa kaya? Uang ikan. Ini nyau berat ikan. Oh, mau. Nah, itu. Ah, yuk kita lihat kau. Ya, cuma kau tu. Ini yang mengal. Bisa, Mbak Rio tak ada perlu bantuan tu. Mapa bantuan Kak Salma? Lepak dari bantuan ni. Lagi tak nak turun dia, Aino. So, lah. Hai Kak Salma, ini tapi gila je. Oh ya, tu Kak. Ya ini kau mangat untuk Kak Salma. Nyuci esam lagi lain. Mak Kak Salma pokoknya dia tak lega bang Kak Salma. Kau pun hanya adik Nisa. Tunya abah sabar kau. Wah cewek. Cewek dia boleh. Oh ya dua. Dia yang coba cakap. Lagi. Oh, panen aja. Kau kayak dong kah? Bang. Kau hotel mereka mumpul kah? Aiho, mana tadi nu ni? Tadi tuan. Eh, hanya kibat. Nu, tu yang panjang, jam. Ya. Yang panjang. Yang panjang. Merah, merah. Kau tak kayak. Beli lah ti. Oh, lah ti. Kah. Yang panjang, yang panjang, yang panjang. Kau telah ha. Pelu, pelu, pelu. Ha. Kau kau main bengkel kau. Ha. Kaji ya, kaji. Kau banyak kan? Kaji ya cakap. Ya. Eh, Dek Salma, Dek Isa. Ni apa aku dah nyuruh tak nak pergi nyuruh ya, nak pergi. Ha sale. Nak pergi ke tu. Sale. Nak pergi makan kat. Kau boleh lu tak kau. Tak mau. Jom, jom, jom piau deh. Pak pandu kamu. Piau deh, Pak. Jom, jom. Pak pandu kamu, nyuruh nyuruh. Mẹ đi đâu chú? Có cầm ngã trật trùa chú? À, cố bọc lại. Khi bạn để Salma đi xa phụ một trọng lạ cá băng. Cá ư bà nhàn chấp bất hạ dưới cú rừng. Dìa biết. Bố cái lạ cả. Bà làm cho chẳng ngủ ổn đi cô ý. Cứ lươn đỏ mẹ để Salma đi xa. Nhưng ngài là ngủ mộng cái cú đi được bàn cho mẹ mà lù lò. Bà này mẹ lì à. Adik janganlah ngomong kayak gitu sama abang. Abang anak apa? Kau dengar abang? Baik dengar deh. Dia tahu dia yang ngabang dah kayak gitu. Dia abang warna, warna aja abang. Woi. Itu mulu. Baik lagi ya. Baik ni cuma lepo ni. Baik, baik, baik. Cikgu cepat. Benda ni pegah-pegah ni. Ikannya. Ah, lah. Kau kenyal ke tak? Ya, deh. Ya, abang. Ah, nak dengar pegah? Wih pegah. Dia harusnya, baik, iya-iakan. Ya, betul. Tiap kurang yang pagi wayang honda jalan honda sebelah, sekejap ni, pabeh wayang, hanya itu rinyu, premai tamaru, pagi nanti aku mau betul ini, dia lagi, ku pabeh wakah, ku apa pabeh pabeh, hoyong ke kalinyu, hanya itu rinyu, premai terhoyong ni aku pabeh wakah, menyonya kacau, kapkaru, dua dua si bocah tunggu telo, nanti sama sama, ku pabeh wakah mending. Pabe, tengah pabe, pabe, gak kenal deh.
Modek punya nawak ni dah dalam roh em do. Betul, parang ni kecak. Hey, Dave, the one day, don't move. Hey, Dave, the one day, don't move.